BoBoiBoy Galaxy. Hai, nama saya Kasih Arisa dan saya lah Bellbot dalam siri BoBoiBoy Galaxy. Akulah Bellbot, konfera kuasa transformasi pembesaran. Bellbot adalah paus fera kebinaan Cactus. Kucing? Sebab Bellbot lah, Cactus boleh jadi besar sangat. Akulah Bellbot, kuasa pembesaran. Terbaik tak video tadi? Tekan butang subscribe untuk menonton episod BoBoiBoy Galaxy akan datang.